saya Dr. Liva. Selamat pagi lah pula. Okay. Saya Dr. Liva dari Klinik Suntik Gemilang Angon Siti Rawang. Hari ini kita nak belajar pasal influenza. Influenza bukan sesama biasa. Influenza boleh berlaku sebab virus influenza A dengan influenza B. Okay. Biasanya simptom influenza adalah demam tinggi, sesama, batuk, terlampau letih, sakit kepala dan sakit badan. So kalau anda ada simptom seperti yang saya bagi tahu tadi, ataupun ada close contact dengan orang yang dah ada influenza, ada simptom yang saya bagi tahu tadi, ataupun ada close contact dengan orang yang telah dapat influenza, kamu kena check influenza. Biasanya dekat klinik kita akan buat swab lah. Kalau kamu ada simptom, boleh sini dekat klinik Siti Gemilang Rawang Angon Siti untuk dapatkan further consultation. Kalau kita dapat influenza, biasanya kita akan dibagi antiviral untuk golongan tertentu, tapi dia akan membantu jika kita ambil seawal 48 jam pertama kita ada simptom.